Cristina bukan orang kelain service bantu. Jadi saya tiup ni, malay itu mana ke tiup ni. Sebenarnya kita dah ni, kita punya kerajaan nirwan gardai ni, mana ke tiup. Nirwan bukan. Jadi peradipok selia, asma kita bancar, ni lah jawab. Raba bannya kerajaan ni, nirwan ni je terkait sama. Sekarang ni dibina ke ikut. Nirwan lagi, kerajaan bancar. Bancar. Dusun seorang aku nirwan. जहाँ उम्मीदवार सहमति ने तय हुआ कुछ अति मुमकिन हो जाए, नए कुछ हमारा वसल्ला शुरू करने पर कुछ हो जाए, विभिन्न जिला रोड आउने काम, है ना, सिफारिश आउने काम, और डिबेट भाई तो विभिन्न काम भेज आए, तो जी सभी आए चाहिए।